Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua para pelajar. InsyaAllah kita sambung kembali dengan topik perbincangan kita mengenai dengan logik dan metodologi. Tuan-tuan, tuan-tuan masih ingatkah apakah yang saya katakan mengenai logik sebelum ini? Saya harap tuan-tuan dapat mengamati apa yang saya sampaikan mengenai dengan logik sebelum ini. Dan hari ini saya akan sambung apa pula yang dikatakan dengan metodologi. Baik tuan-tuan. Kalau kita tengok manusia ni bila dia berfikir, bila dia memahami, bila dia berkata-kata ataupun menyampaikan hujah, dia akan menggunakan apa yang dia faham untuk disampaikan kepada orang lain. Okey? Sebab manusia ni berbeza-beza bentuk pemikiran dia. Berbeza-beza bentuk pemahaman dia. Kadang-kadang kalau kita boleh katakan dia tengok pada luaran, dia dah tahu apa dia punya apa kesimpulan yang dia boleh buat. Padahal dia tak tengok pun lebih terperinci, lebih dalam. Kalau Mat Salleh kata apa, just by cover only. Okay? Dan setiap manusia ni dia punya cara nak berfikir tu pula. Kadang-kadang ada makan masa, fikir masak-masak. Sebab itu kadang-kadang benda ni kita kena pelajari supaya kita kenal masyarakat lain. Kita kenal jenis orang. Kita kenal bentuk perangai dan karakter. Okey? Saya boleh katakan jugalah dalam ilmu metodologi ni, tuan-tuan akan tahu kaedah-kaedah yang ingin disampaikan seseorang itu ketika dia berhujah. Sebab ada manusia ni bila dia bercakap, seolah-olah dia bercakap macam benar tetapi dia menggunakan helah. Ada juga benda. Tapi ada juga manusia yang jujur. Saya tak nafikan atas muka bumi ni memang ada manusia yang jujur. Kan? Ketika bercakap. Dan kalau tuan-tuan ingin tahu lebih dalam, dalam metod ni, dalam metodologi ni, tuan-tuan akan tahu bagaimana seseorang tu dia boleh apa ni berfikir dalam keadaan waras ataupun dalam keadaan yang terlalu bopoh ataupun dalam keadaan yang sedang menipu ketika dia berhujah. Sebab dalam ilmu falsafah ni, kalau tuan-tuan masih ingat, logik dan metodologi ini, ilmu logik ini diletakkan di dalam kategori aksiologi, iaitu kita boleh menilai, kita boleh menilai dan teori nilai lah. Jadi tuan-tuan boleh menilai seseorang tu. Okey. Jadi tuan-tuan, kita tengok dulu kaedah yang pertama yang ingin saya sampaikan. Okey, iaitu berkaitan dengan kaedah didaksi ataupun didaktif. Kita tengok dekat slide ini. Apa yang dikatakan dengan kaedah didaksi ini? Baik, didaksi ini bermaksud tuan-tuan. Didaksi ni tuan-tuan, dia membawa maksud satu proses menyatakan kesimpulan daripada yang umum kepada yang khusus. Itu yang tuan-tuan kena faham. Daripada yang umum kepada yang khusus, maknanya daripada yang besar dia menjurus menjadi kecil. Okey. Dia sebab logik didaksi ni ataupun logik didaktif ni, dia ada kait rapat dengan perbincangan atau perbahasan yang diberikan oleh Aristotle. Sebab logik-logik didaktif ini yang pertama ialah silogisma. Kaedah ni tuan-tuan, dia menggunakan premis yang tuan-tuan masih ingat ada dekat slide saya tunjukkan premis 1, premis 2, kesimpulan kan dalam kaedah dan kaedah umum logik tuan-tuan masih ingat yang saya berikan. Jadi dalam didaktif dia ada premis 1, premis 2 dan kesimpulan. Daripada umum kemudian kepada dia mengecil, dia mengecil dan kepada khusus. Saya bagi contoh tuan-tuan. Dalam slide ni sendiri kata apa? Ini hujah yang kategori boleh dikategorikan sebagai hujah yang benar lah. Okey, dia kata semua pelajar menghadiri kelas. Okey, semua pelajar menghadiri kelas. Tak kisah lelaki ke, perempuan ke, semua datang kelas. Itu umum. Arif seorang pelajar. Okey, ada soal nama pelajarnya Arif. Arif seorang pelajar. Dan terakhir adalah, okey, terakhir kesimpulan daripada premis 1, premis 2 tu disebutkan Arif menghadiri kelas. Okey, tuan-tuan tengok kat sini.
Hujah ni tuan-tuan, logiknya, yes, ini bersifat deduktif. Benar. Memang benar. Boleh dikatakan benar. Sebab dalam kelas itu mungkin ada nama Arif dan last kali dia menjuruskan kepada seorang sahaja pelajar. Nak katakan Arif datang kelas lah. Baik. Tuan-tuan tengok-tengok, jika semua premis benar, maka kesimpulannya adalah benar. Okey, itu kaedah didaksi ataupun didaktif yang tuan-tuan kena tahu. Kalau seseorang tu bercakap, kalau umum dia benar, statement umum dia benar, maka hujung dia insya-Allah benar. Takkan dia tipu. Okey, kalaulah hujah tu berkaitan umum dia kata dia ambil statement daripada ayat Al-Quran ataupun daripada hadis sahih ataupun kata-kata para ulama. Ya, secara umumlah dia ambil premis yang pertama tu. Kita boleh terima benda tu. Dan last sekali kesimpulan yang kita buat, dia adalah benar. Satu hujah didaktif yang bersifat benar. Okey. Saya bagi contoh ya tuan-tuan. Dalam bentuk hujah didaktif lah, logik didaktif ni. Semua manusia bernafas menggunakan oksigen. Okey. Ali seorang manusia. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya, Ali dia bernafas menggunakan oksigen. Okey. Umumnya tuan-tuan, tengok premis satu, semua manusia menggunakan oksigen. Betul lah, kita menggunakan oksigen. Okey. Kita bernafas menggunakan oksigen. Kalau tak ada oksigen, memang tak hidup pula. Kemudian, premis yang kedua dia kata apa? Apa dia? Ali seorang manusia, dia kata. Ali seorang manusia. Dan yang terakhir kesimpulannya adalah Ali bernafas menggunakan oksigen. Okey, itu boleh dikategorikan sebagai logik didaktif yang benar. Okey, yang benar. Kita tengok pula tuan-tuan, hujah logik didaktif yang agak agak tidak benar, salah boleh kata salah ataupun helahnya dalam hujahnya. Iaitu semua planet, okey, boleh katakan tak benar, palsu, salah. Contoh tuan-tuan dengar elok-elok. Semua planet di dalam sistem suria kita mempunyai atmosfera. Semua planet. Ini umum eh, semua planet. Tak kisahlah Mustari ke, Marikh ke, okey. Premis yang kedua dia kata, Marikh adalah salah satu planet di dalam sistem suria kita. Wah. Okey, nampak betul, nampak betul. Ini premis yang kedua. Yang ketiga, kesimpulan dia kata apa? Oleh itu, Marikh mempunyai atmosfera. Okey, betul ke tidak? Tentukan kena fikir kan. Okey, itu kita nak kena fikir. Dalam sistem planet ni, adakah semua planet ada atmosfera? Contoh macam bumi memang ada lah. Planet-planet ada atmosfera ke? Tuan-tuan kena kaji. Kalau statement yang saya berikan tu salah, salah lah. Tapi ini salah satu hujah yang palsu lah yang saya tunjukkan. Mana ada yang kita tahu bahawa bumi saja yang ada antara planet yang ada atmosfera kan? Banyak lagi yang kita boleh beri contoh mengenai dengan kaedah logik didaksi ni ataupun didaktif ni. Sebab kalau pun statement umum pun dah tunjukkan bahawa nak menipu, tuan-tuan dah tahu dah penghujung dia macam mana. Saya yakin tuan-tuan dah tahu penghujung cerita ni macam mana. Itu yang pertama tuan-tuan eh. Kita tengok yang kedua pula. Boleh kita pergi yang kedua? InsyaAllah boleh. Saya yakin tuan-tuan boleh ikut lagi. Okey, kaedah yang kedua tuan-tuan. Saya masuk terus kepada kaedah ini dia punya orang kata apa, proses lah. Yang saya tunjukkan dekat slide ni, proses untuk logik didaktif tadi, iaitu teori, hipotesis, cerapan, pengesahan ataupun penafian. Okey, ini kaedah dia lah, dia punya proses dia. Jom, saya dah ceritakan tentang kaedah logik didaktif. Kita pergi pula kepada kaedah induksi pula. Okey, kaedah logik induksi ataupun induktif. Apa benda induksi, induktif ni? Baik. Maksud induktif ni ialah, maksudnya ialah
Berarti merupakan satu proses menyatakan kesimpulan daripada yang khusus kepada yang umum. Daripada yang khusus kepada yang umum. Dan kaedah ni dikenali sebagai kaedah Bacon kerana pernah dipelopori oleh Sir Francis Bacon, iaitu ahli falsafah Inggeris. Dia berkait rapat dengan falsafah moden, logik moden lah kalau kaedah induksi ni. Tadi kita tengok deduktif daripada umum ke khusus. Okey. Ini induktif ataupun induksi ini daripada khusus kepada umum. Dan kaedah ini tuan-tuan, ia salah satu daripada pernyataan tersebut ialah sama ada premis ataupun kesimpulannya boleh benar dan palsu. Okey. Saya beri contoh. Kau tengok kat sini tuan-tuan. Dia kata syarat untuk induksi ni ataupun kaedah induktif ni tidak mempunyai syarat seketat kaedah deduktif. Okey, tidak mempunyai seketat. Sebab tadi kita boleh nilai kalau dia punya statement umum pun dah macam macam auta, cuba nak menipu, cuba nak fitnah orang. Khusus maknanya kesimpulannya sah lah, tak sahih. Tak benar. Tapi induksi tak begitu. Induksi dia tak mempunyai syarat ketat begitu. Yang kedua, mempunyai elemen ketidakpastian. Sebab benda tak pasti, jadi dia boleh cakap lah. Tapi bila dia bujah tu ada keyakinan. Okay, itu namanya induksi ni. Induksi bagi saya ni popular lah. Bujah yang popular yang digunakan masa kini. Dan kesimpulannya, tidak semestinya benar. Itu tuan-tuan pernah tahu. Statement-statement induksi ni yang biasa masyarakat gunakan. Tuan-tuan kena banyak membaca supaya tuan-tuan tidak mudah tertipu ataupun tuan-tuan tidak mudah terpesona dengan dia punya statement apa ni, statement khusus tu. Sebab dia bermula dengan khusus tau, dia khusus terus. Baik, saya beri contoh tuan-tuan, nanti tuan tak faham pula. Iaitu, Arif seorang pelajar yang bermain bola, Amin seorang pelajar yang bermain bola. Maknanya dua-dualah main bola. Kesimpulannya, semua pelajar bermain bola. Sembang ke atas, premis 1, Arif dan Amin. Premis 1, Arif. Premis 2, Amin. Dua bodoh orang main bola. Tapi last kali dia sembang, semua pelajar main bola. Jadi tuan-tuan, nilaikanlah. Betul ke semua pelajar main bola? Okey. Satu lagi contoh tuan-tuan. Semua burung gagak berwarna hitam. Okey. Burung gagak itu berwarna hitam. Dan semua gagak berwarna hitam. Burung premis pertama, burung gagak berwarna hitam. Premis kedua, semua burung gagak berwarna hitam. Okey. Kalau logik akal, memanglah logik, tapi sebenarnya ada je gagak albino. Macam ada satu saya ingat statement dalam buku kuliah saya. Semua tupai berwarna coklat. Contoh. Tupai berwarna coklat. Semua tupai berwarna coklat. Lepas tu, kesimpulannya, maknanya semua tupai tu keseluruhan, tak ada satu tupai, tupai jantan ke betina pun coklat. Nak katakan bahawa, ada je tupai albino. Saya pernah tengok tupai albino. Kan? Contoh ni contoh lah. Kaedah induktif, yang dikatakan induktif ni. Okey tuan-tuan, saya tak nak buang masa, saya harap tuan-tuan boleh faham. Kita pergi ke kaedah yang ketiga pula. Okay? Kaedah ketiga, iaitu kaedah penghujahan yang berbentuk abaksi. Apa itu abaksi pula? Mari kita tengok. Baik, kaedah logik abaksi ni tuan-tuan. Tuan-tuan kita tengok kat sini, iaitu inference to the best explanation. Ya, ini kesimpulan cuba dibuat bagi menjelaskan kenapa sesuatu itu berlaku dengan cara thinking backwards. Contohnya tuan-tuan, kesimpulan Aminah mendapat keputusan yang baik. Aminah telah mengulang kaji dengan baik. Aminah memahami subjek pelajarannya. Okey, itu abaksi. Maknanya dia cuba sampaikan tuan-tuan tengok sini dengan cara thinking backward. Maknanya apa yang dia dapat hasil hari ini, contoh air yang sedap itu datang daripada ramuan yang sedap.